Itu yang saya pertikaikan. Kenapa? Kenapa saya jadi marah? Because saya terkesan. Bukan terkesan sikit, tekan banyak. Kilang. Bayangkan saya kena bayar duit kilang. Saya worry yang saya sendiri tak boleh buka kedai. Kita cari jawapannya dalam kapsul hiburan BHTV Uppercase. Kita berbalik pada kenapa yang mendorong saya jadi marah. Jadi saya letak di IG story saya macam tu. Saya orang awam, saya berhak bercakap sebab ini terkesan untuk saya. Saya ada kilang, saya ada bisnes. Bukan saya berlakon saya ada bisnes saya yang tak perlu saya nak bagi tahu orang. Yang ada orang tahu, tahulah. Tapi ada bisnes saya yang few. Yang siapa dekat dengan saya tahu ada few bisnes saya jalankan. Yang tak pernah saya nak wawarkan. Hanya yang recently ni pasal bakery saya mungkin orang tahu. Okay. Yang saya terkesan. Saya terpaksa bayar sewa walaupun kedai saya, kilang saya tu belum buka. Bagi pula sebab kita kalau menyaga pun 6 bulan kalau kita menyaga, kalau kita rugi, takkan kita nak teruskan. Jadi kita mesti cari strategi lain. Kalau kita tak cuba, kita tak tahu ni dah bagi 2 tahun. Kes makin tinggi. Vaksin dah orang ramai vaksin. Rasa dulu dengan sekarang ramai dah orang sekarang vaksin. Masih lagi tinggi. Itu yang saya pertikaikan. Kenapa? Kenapa saya jadi marah? Because saya terkesan. Bukan terkesan sikit, tekan banyak. Kilang. Bayangkan saya kena bayar duit kilang. Saya worry yang saya sendiri tak boleh buka kedai. Saya nak bagi keterangan kat sini. Tak ada pun satu statement yang keluar daripada mulut saya yang saya ni menghasut orang supaya tidak ambil vaksin. Kita sebagai rakyat, kita berhak tanya sebab benda ni nak taruh dalam badan kita. Jadi saya nak tanyalah, kalau saya pun saya akan tanya, ubat apa ni? Okey, apa benda? Kalau masuk ni ada tak efek apa? Tapi tidak ada sebarang kenyataan, kesan-kesan side effect dia. Saya, orang tanya saya kenapa Lana tak ambil lagi? Sebab saya ni, orang tak tahu, saya ni masih menyusu badan. Saya lagi fully breastfeed. Anak saya tu memang ada history sakit jantung. Okay? Jadi apa yang saya nak ambil, saya kena berhati-hati. Sebab bukan untuk saya, tapi untuk anak saya. Jadi bila orang tanya saya, kenapa saya ada hak. Saya ada hak untuk saya bertanya. Saya bertanya dan saya bukan frontliner yang kena ada orang nak kena ambil. Salah ke bila saya pertikaikan soalan-soalan itu? Tak semestinya. Bila saya pertikaikan soalan itu, saya adalah anti-vaksin. Okay? Saya hanya be careful, beware. Better be safe than sorry. Ni bukan untuk saya saja, untuk anak saya. Sebab bila seorang ibu menyusu badan, apa yang saya ambil tu, anak saya akan rasa juga. Anak saya akan dapat juga. Jadi saya hanya ambil langkah berhati-hati. Tak semestinya bila saya berbicara atau menyoal soal itu, saya adalah anti. Kalau saya ni jenis anti vaksin, anak saya Jia tu daripada dia lahir saya tak ambil dekat, saya tak suntik vaksin kat badan dia. Itu orang anti vaksin. Itu kena faham. Sorry to say, I'm not the kind of person. Kalau orang tahu yang follow saya punya IG, saya bukan jenis yang suka sangat berinteraksi dalam media sosial ni. Even sekarang media sosial saya tu seminggu sekali. Kalau saya nak share, ada benda saya share. Tak semua benda saya akan kupas. Jadi kalau benda tu melibatkan saya yang terkesan sangat, baru saya akan kupas. Okay? Dalam isu ni tak ada isu publicity murahan. Kalau saya nak cari publicity murahan, dari dulu dah saya dah puas dah. Saya dah puas dah publicity ni dah, saya dah puas zaman-zaman saya dulu. Sekarang ni zaman saya kahwin ni, saya banyak tone down. Kalau ada benda yang saya rasa terkesan dekat saya akan cakap. Itu saya. Siapa yang follow saya, yang pernah jadi follower saya, yang masih follow saya, tahu saya macam mana. Isu untuk publicity murahan tu, saya bukan jenis satu hari 10 kali nak live. Saya bukan jenis macam tu. Even orang tahu saya ni akan post minggu sekali. Kalau saya post, saya tak ada konten, saya tak akan post. Saya bukan suka-suka hati nak post benda-benda yang saya rasa tak perlu nak post. Impian saya untuk membuka kilang bakery saya ni sangat terkesan. Yes, betul, sangat terkesan sebab saya tidak dibenarkan pengubahsuaian. Mana-mana pengubahsuaian tidak dibenarkan sehingga kita ni berada di fasa kedua. Jadi masa ni memang saya sangat-sangat terkesan dan saya rasa ikutkan saya punya sektor saya, essential product ni boleh jual, tapi sebab renovation tidak dibenarkan, jadi saya terpaksa akulah memang sangat terjejas masa PKP ni. Perkembangan terbaru saya masih lagi berhutang penggambaran saya dengan TV3, itu drama Surat Samarinda saya.
kekasihan TV Mr. Bodyguard, kerana hari tu kita tak sempat habis sebelum MCO. Jadi so far saya punya drama tu masih tergendala, dan akan insyaAllah bila dapat kebenaran daripada pihak stesen dan juga production, saya akan teruskan. Alright, thank you. Bye.